No, I think that's not. That's just an effort by BN for us to concentrate and focus on local issues. And local issues, there's not very many actually. So we are trying to pool the whole resources to bring international issues so that it will be also paving the way for the GE13 as well as Sarawak. So I'm sure as far as Pakatan is concerned, we believe that local or federal issues is still a big matter to us. Okay, so we still have to harp on those issues. Okay. And as far as the candidate is concerned, I feel that probably I'm a bit biased. Of course, I would say BN would have a better advantage. Judging from the level of support the candidates enjoy from the people around, and there's not so much complaints about the candidate himself. And I believe the Melaka BN in particular, and Barisan Nasional in general, must have evaluated the candidates, which is basically based on the main criteria, that is winnable. The candidate must be winnable and as well as likable candidates. Well, I am telling, we can resolve issues, but the most important thing is they must give recognition, you see, you know, to the Barisan National candidate and support him, you see. Once they support him, once they show they are supporting him, and then once we see the Indian votes coming back through the MIZ, you know, we are working so hard, then our recognition index goes up. Once our recognition index goes up, we can ask for solutions to problems. We cannot immediately solve problems in 10 days and 7 days. There are always problems. The problem of poverty, low income, low quality jobs, no business opportunities, school problems, location of Tamil school, Hindu temples, all this will be there. Always these problems will be there. See? Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pencalonan daripada dua orang calon. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penerimaan mereka pada masa yang berikut. Yuhaizat bin Abdullah, 9.5 pagi daripada PAS. Roslan bin Ahmad, 9.7 pagi daripada BN.
Saya juga telah menerima 3 bantahan dikemukakan terhadap pencalonan-pencalonan tersebut. Setelah masa bantahan ditutup, tiada calon yang tertera kertas penamaannya. Dengan ini saya mengemukakan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya negeri N27 Merlema adalah seperti yang mereka mengikut susunan kertas undi. 1. Encik Ruslan bin Ahmad daripada BN. 2. Encik Rohaizat bin Abdullah daripada PAS. Bagi maksud pilihan raya ini, pengundian akan diadakan pada 7 pusat-pusat pengundian. Pengundian akan dimaklumkan seperti notis borang 8 yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calon BN berlatar belakangkan politik yang kuat di kawasan ini. Jadi macam mana nak menghadapi calon? Jangan tarik pengundi itu. InsyaAllah kita akan jumpa semua pengundi di rumah-rumah. Strategi yang boleh di... Jadi kita tengok sebenarnya tempoh kempen langkah ini lah. Strategi ini diatur oleh parti. Parti dah atur. Sebab apa yang penting saya akan turun untuk jumpa semua pengundi di dalam Dor Melimau insyaAllah. Berapa segi... isu yang tadi bangkitkan ini? Banyak isu nanti kita akan kempen. Itu strategi parti. Apa dia? Janji. Tak ada janji, saya bukan kerajaan. Keyakinan macam mana ya? Keyakinan. InsyaAllah, teryakin untuk menang. Nanti kami siap hari pun lebih. Tak berlari. Gerak kerja macam mana? Gerak kerja saya ini, mulai hari ini saya akan menumpukan untuk berjumpa dengan seberapa ramai pengundi yang apa ni yang berada dalam kawasan Tuan Melimau. Di samping itu juga beberapa pengundi-pengundi luar yang mungkin tidak berada dalam kawasan Melimau tapi berada di sekitar, contohnya di Bandar Melaka dan sebagainya. Kita cuba akan jumpa-jumpa dengan mereka. Orang advantage is now actually depends on the new circumstances right now. I believe that the majority we can I hope lah. We hope that the majority we can change from before lah. From memang jentera BN hari ni saya rasa memang bekerja keras lah. Bekerja keras dan amat saya rasa amat berterima kasih kerana mereka begitu committed lah untuk membantu menjayakan hasrat Yang Amat-Mahat Perdana Menteri dan juga Yang Amat-Mahat Ketua Menteri Melaka untuk menjadikan Dun Melimau ni dun yang kekal milik Barisan Nasional lah, insyaAllah. Okay. Orang cakap dekat Melimau ni kemenangan BN sudah pasti sebab tadi stronghold. Apa alasan itu? Kita tidak boleh terlalu yakin. Kita tidak boleh terlalu yakin kerana apa yang perlu ialah kita cuba beri yang terbaik lah. Kita cuba menawarkan yang terbaik untuk memberi perkhidmatan kepada seluruh penduduk dalam Dun Melimau, khususnya pengundi-pengundi. Kerana kita yakin pengundi Dun Melimau ni dah cukup matang, dah cukup memahami tentang apa kehendak dan hasrat sebenarnya yang mereka kehendaki. Justru itu saya percaya pengundi Dun Melimau akan membuat pilihan yang tepat pada 6 bulan 3 nanti. Okay? Okay, terima kasih.